Hai, hari ni Abang Handsome ni nak ajar cara pasang dish collection card. Nak membawang masa buat pun boleh. Mudah je, seorang pun boleh pasang. Jom kita mula. Pertama, kita kena keluarkan semua skru yang ada pada empat batang palang bersaiz besar. Masa nak pasang nanti, pastikan galang melintang ni berada di sebelah dalam. Jangan terbalik pula tau. Lepas siap keluarkan skru, cari plastik yang berisi washer. Masukkan satu washer ke setiap skru dan pasang palang ke rangka utama. Pastikan skru selari dengan lubang pada palang supaya mudah untuk diketatkan. Pasang ke semua palang bersaiz besar ke sebelah rangka utama dahulu. Dua palang kecil ni tak payah skru, tapi kena masukkan dalam lubang pada ke rangka utama. Selarikan lubang pada rangka utama pada dua palang kecil ni. Pastikan dua-dua palang kecil ini masuk ke dalam lubang. Pasangkan ke semua skru untuk sebelah lagi rangka utama. Ketatkan semua skru, tapi jangan ketat sangat tau. Bukan apa, takut besi rangka kemik pula nanti. Okey, kita pasang bahagian tayar dia pula. Cari plastik yang berisi penutup tayar berwarna kelabu. Tekan penutup tayar ke rangka utama. Ada empat semuanya. Lepas tu keluarkan dulu washer dari skru tayar. Kami pasang di situ supaya tak hilang dan tak bercampur dengan washer palang tadi. Pastikan letak washer dulu sebelum tayar diketatkan pada rangka utama. Washer tu nak memastikan penutup tayar tak tertanggal. Ulang ke semua langkah untuk ke semua tayar. Finally, susun je tong-tong yang ada. Dua tong menegak letak bersebelahan. Tiga lagi susun bertingkat. Ha, dah siap. Mudah je kan?